Dalam video pertama dan video kedua berkaitan tajuk costing is everything. Video pertama saya cerita cost per lead. Video pertama saya cerita cost per lead dan closing rate. Video ketiga saya cerita cost per customer. Saya harap tiga perkara tu anda dah betul-betul faham, anda dah betul-betul hadam. Sekarang ni saya nak pergi ke next topic berkaitan dengan costing. Kita nak buat kira-kira, kita nak letak target macam mana nak dapat RM100,000 sebulan walaupun jual produk harga RM100. Macam mana nak buat? Okey, saya padam ni dulu. Boleh tulis. Okey, tak ada dah masa untuk tulis. Reverse balik, kena tulis. Okey, saya bagi contoh. Sebab saya ni owner produk kurus, saya jual produk kurus. Saya rasa senang saya nak bagi contoh produk kurus. Tapi produk-produk lain, produk putih, produk sengguguk, produk jerawat, produk parut jerawat, produk kesihatan, produk rambut ke, produk apa, produk susu ibu, produk bayi pun boleh menggunakan contoh ni. Orang buat servis pun boleh selagi anda memerlukan lead. Selagi anda balas WhatsApp customer, selagi tu anda boleh kira. Macam saya cakap mula-mula tadi, benda ni, bahagian costing ni, kedai makan kurang sesuai. Sebab kedai makan tak perlukan lead. Kedai makan tak perlukan lead WhatsApp. Nak kena fact finding, nak kena present. Kedai makan tak perlu. Lagi, tapi kedai catering perlu. Kedai kek pun boleh. Tapi kalau anda owner kedai makan, teruskanlah tengok video ni. Bila lagi anda ada peluang untuk belajar, anda dah beli. Okay, saya bagi contoh produk kurus. Saya tulis sini. Apa costing dalam produk kurus? Costing yang pertama adalah modal produk tu sendiri. Modal produk kurus RM1. Modal produk. Silap. Modal produk adalah RM RM20 seunit. RM20 modal produk. Modal produk kalau kita ambil sikit dari kilang, kita ambil 100 ke 500 unit ke 1000 unit mungkin, modal dia dalam RM30. Bergantung kepada jenis cecair ke, powder ke apa semua. Tapi kalau kita ambil lebih 1000, biasanya boleh dapat bawah RM20. Ambil banyak lagi boleh dapat belas-belas ringgit. Semakin banyak ambil, semakinlah produk tu jadi semakin murah. Tapi secara puratanya, modal produk saya letak RM20 lah. Tidak terlalu mahal, tidak terlalu murah. Jadi adil untuk kebanyakan produk. Lagi, modal apa lagi? Modal produk, saya bagi free postage. Saya bagi free postage, padahal dah masuk dalam harga dah. RM postage berapa? RM8 postage. Lagi, saya main game team sales. Saya ada team, maknanya saya ada staff yang saya bayar basic untuk dia balas WhatsApp. Kerja dia balas WhatsApp je, saya akan supply lead hari-hari, dia akan balas WhatsApp. Berapa dia punya commission setiap unit? Saya bagi RM5 seunit produk. Setiap unit yang dia jual, saya bagi RM5. RM5 adalah commission. Apa lagi costing yang nak masukkan dalam ni? Sewa office, wifi, utility, KKWSP. Tu nanti kita kira. Yang ni nak kira produk, postage, commission. Apa lagi? Dengan yang paling penting. Apa yang paling penting nak masuk dalam costing ni, yang ramai orang tertinggal adalah cost marketing, iaitu cost per unit ataupun cost per customer. Contoh, cost per customer saya tahu RM30. Sebab apa cost per customer saya RM30? Siapa boleh jawab sebab apa cost per customer saya RM30? Boleh pause dulu video ni, jawab sebab apa cost per customer saya RM30. Ha,
Sebab apa? Sebab saya spend RM150 yang beli 5 orang. 150 bahagi 5, jawapan dia RM30. Saya punya cost per customer. Saya punya cost per customer lebih mahal daripada cost produk. Itulah orang panggil sifu-sifu kita pun mahal. Tapi RM30 ni adalah cost maksimum. Dia tak sampai pun RM30. Tapi kita letak cost yang paling maksimum. Sebab apa? Sebab Facebook ni bukan kita punya. Sesifu mana, sepandai mana, secikgu mana pun dia, Facebook ni bukan dia punya. Dan banyak masalah teknikal dari Facebook ni kita tak boleh kawal. Copywriting power, setting power, headline power, semua power. Tapi dah Facebook tu nak buat gila dia. Iklan kita tetap ke laut. Facebook tiba-tiba nak tukar algo dia, nak tukar setting dia, nak tukar minor setting, nak tukar major setting. Ataupun Facebook ni tiba-tiba reach dia down, sama ada sebab lambatkan promosi ataupun Facebook ni down. Sebab apa? Sebab ada cuti yang lama dekat Malaysia. Contohnya, saya perasan reach Facebook ni dia jatuh jika ada cuti 3 hari berturut-turut. Ada cuti 3 hari berturut-turut, biasanya reach dia akan down. Reach dia akan jatuh. Contohnya, tahun lepas, saya ingat bulan 8 dan bulan 9 ada banyak cuti 3 hari berturut-turut. Contohnya Sabtu, Ahad, Isnin Merdeka. 3 hari cuti, Sabtu, Ahad, Isnin. Lagi Jumaat, Hari Malaysia, Sabtu, Ahad cuti. Jadi itu adalah cuti 3 hari berturut-turut. Biasanya cuti 3 hari berturut-turut ni saya perasan reach dia kurang dan iklan kita akan jadi mahal. Contohnya tahun 2020 ni, lepas PKP ni, antara cuti 3 hari berturut-turut, Sabtu, Ahad dan Isnin. Isnin ni hari kebetulan agung, cuti 3 hari berturut-turut, iklan cloud sikit. Yang ni yang di luar kawalan, yang kita ni kena letak bajet yang tinggi dekat marketing. Contohnya macam saya letak saya punya cost per customer RM30. Padahal tak sampai pun, hari biasa tak sampai. Sebab kita nak elokkan. Contohnya saya boleh letak cost per customer berapa? RM15. Tapi kalau marketing tiba-tiba mahal, adakah saya nak stop iklan saya? Saya tak nak stop iklan saya. Saya nak iklan saya ni running hari-hari. Sebab tu awal-awal saya dah letak cost marketing yang tinggi untuk dapatkan seorang customer. Faham? Okay, faham bagus. Tak faham ulang. Panjang dah saya belebel. Okay, berapa total modal produk saya? Modal kasar berapa? Total modal 20 campur 8 campur 5 campur 30. Saya rasa RM67. Sekejap, kita kira. 20 campur 8 campur 5 campur 30, RM63. Tuan-tuan, puan-puan, modal kasar. Kalau lah modal kasar saya RM63, berapa saya nak jual? RM70 nak untung RM7, RM80 nak untung RM13, nak untung RM17. Berapa saya nak jual? Modal sahaja RM63. Berapa saya nak jual? Saya jual RM RM130. Harga jual tolak RM63 modal kasar tadi. 63 67 jawapan ni, betul tak? RM 67 ni modal, ni untung kasar. Okay, kita dah bercek. Kan salah, malu lah mama tengok. 130 tolak 63 tu 67 RM67 untung kasar.
Boleh? RM67 tuan kasar. Untung kasar saya lebih banyak daripada modal kasar saya, RM63 tu.